Melayu bersatu atas asas apa? Seruan pemimpin parti politik untuk Melayu bersatu mendominasi berita politik minggu ini. Seruan itu datang daripada kedua-dua kelompok parti Melayu iaitu Bersatu dan AMNO yang diselang-seli dengan takbir penyokong PAS. Tun Dr Mahathir mempelawa semua ahli parti politik Melayu termasuk AMNO dan PAS untuk menyertai Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Menurut beliau tindakan tersebut untuk menyatupadukan serta memperkasakan kuasa politik orang Melayu. Dengan itu, Melayu tidak berpecah kepada banyak parti dan akhirnya hilang kuasa. Sementara itu, PAS dan AMNO pula sedang bersiap sedia untuk memeterai piagam PAS AMNO dalam gegasan yang mereka namakan Penyatuan Ummah. Menurut Presiden AMNO Barisan Nasional Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, AMNO menjaga perpaduan Islam dan Melayu dalam konteks kemajmukan masyarakat di Malaysia. Berdasarkan pemikiran itu kesatuan Melayu Saranan Tun Dr Mahathir ditolak kerana wujudnya DAP dalam pakatan harapan. Tentunya kita tidak dapat menerima sebarang pelawaan selagi mana-mana parti apatah lagi mana-mana pemimpin parti yang terus bersekongkol dengan DAP. AMNO dan Barisan Nasional tidak boleh menerima jika DAP terus menguasai kerajaan yang ada sekarang ini apatah lagi DAP menterjemah agenda Malaysia Malaysia yang tidak dapat diterima oleh AMNO dan Barisan Nasional. Itulah yang membezakan seruan bersatu dan AMNO untuk melihat Melayu membentuk kesatuan. Satu pihak menerima kepelbagaian dan toleransi kaum, satu pihak pula mahu melakukan pengasingan kaum. Sikap ini jelas disuarakan Presiden gabungan itu apabila beliau tak kalah merujuk kepada pelawaan Perdana Menteri itu berkata, Tentunya kita tidak dapat menerima sebarang pelawaan selagi mana-mana parti, apatah lagi mana-mana pemimpin parti yang terus bersekongkol dengan DAP. Katanya pada sidang media di Parlimen kemarin, dipetik Astro Awani. Anies sungguh setelah mencapai kemerdekaan selama 62 tahun, tiba-tiba AMNO -tiba dan PAS mendapati Islam terancam. Secara tersirat yang didakwa mengancam itu ialah DAP kerana parti itu berpegang kepada konsep Nation Malaysia, Malaysia. Apakah yang dilakukan oleh UMNO selama parti berkuasa? Maka setelah enam dekad berkuasa, Melayu dan Islam terancam. Apa yang dilihat sekarang, pemimpin UMNO diselubungi masalah akhlak dan integriti, ekoran tuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan uang haram oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM terhadap mereka. Setakat Februari, Najib telah dihadapkan ke mahkamah sebanyak enam kali dengan 42 pertuduhan jenayah. Manakala Zahid pula berhadapan dengan 87 pertuduhan jenayah. Malangnya mereka berdua telah diangkat menjadi pemimpin tertinggi dalam gegasan penyatuan ummah yang kononnya mahu menegakkan Islam. Sedangkan Islam tidak boleh berdiri tanpa integriti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri digelar al-Amin sejak baginda masih muda lagi. Ini menunjukkan sifat integriti itu diutamakan dalam Islam. Apa yang dilakukan oleh Amno Dampas sebenarnya membawa orang Melayu undur ke belakang Justeru Melayu tidak harus tercari-cari apa asas kesatuannya. Ini kerana Melayu wajar bersatu dengan semua kaum di negara ini untuk membina semula negara agar Malaysia menjadi negara yang bebas rasuah dan berintegriti. Tanyalah diri anda, bukankah takbir urus baik itu dituntut oleh Islam? hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau